Mike. Okay. Hello. Assalamualaikum. Hi. Hi everyone. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya pula yang jawab kan. Okay. Okay. Mic on. Okay. Itu yang penting. Hai, apa khabar semua? Terima kasih kepada mereka yang menonton sesi Facebook Live bersama Mental Health and You. Okay, jadi macam biasa saya perkenalkan diri saya sebagai Special Needs Educator bersama We Care Oleh Center. Assalamualaikum, nama saya Farah. I'm a clinical psychologist and I see children and adults. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Shazima. Saya juga seorang clinical psychologist di We Care Oleh Health Center. And our topic for today is Misdiagnosis dalam autism. Tapi sebelum tu, kalau siapa yang on boleh bagi like sikit, tembak-tembak sikit love semua untuk kami tahu anda berada di sana. Okay. Nampak love banyak. Okay. Tajuk hari ni adalah misdiagnosis dalam autism. Tapi sebelum kita masuk ke topik, kalau kita lihat daripada kami memilih tajuk ni adalah melihat kepada peningkatan autism pada statistik yang meningkat pada setahun ke setahun. Tahun 2014, tahun 2004 dahulu, Malaysia punya statistik autism 1 dalam 600. Lebih kurang 600 ke 625. 1 daripada 600 kanak-kanak. Tapi terbaru statistik tahun 2016 ke 2015 sudah meningkat menjadi 1 dalam 68. Which is 10 kali ganda. Daripada 600 ke 68. Jadi hari ini kita nak lihat sikit, sebab kami bentang ni bukan pada statistik sangat, tapi lebih kepada pengalaman berlakunya kes misdiagnosis dan macam mana kita risau sebab misdiagnosis ni akan menyebabkan statistik autism nampak macam meningkat. Padahal dia bukan autism pun. Jadi hari ni kita nak tengok macam mana boleh berlakunya misdiagnosis, dan sudah tentu perkongsian oleh daripada kita punya clinical psychologist. Silakan. Okay. Okay, terlebih dahulu saya akan jelaskan apa tu autism dulu sedikit sebenarnya. Okay, so autism adalah neurodevelopmental disorder di mana dia, siapa yang ada autism, they have to have 3 types of deficits dalam socialization. Okay, cara dia bergaul dengan orang, dan cara dia berkomunikasi, dan juga dia ada restricted ataupun stereotypical behaviour. So dia kena ada ketiga-tiga kelemahan dalam ketiga-tiga area tersebut. Kriteria ini baru dia akan didiagnose sebagai dia ada autism ataupun dia dibawa autism spectrum disorder. Okay, so kenapa misdiagnosis ni selalu berlaku di Malaysia lah. Okay, kita akan cakap tentang apa yang sedang berlaku kat Malaysia. So, terutamanya sebab kami dulu kami bekerja dekat UKM, and kami tahu apa prosedur yang sedang berlaku kat hospital-hospital, dan juga what happens when klien pergi berjumpa dengan doktor, pakar ataupun dekat hospital ataupun klinik di kerajaan dan juga di swasta. What happens is selalunya dia kekurangan pakar, dan dari segi kekangan pakar yang boleh memberi diagnosis autism ataupun boleh buat penilaian untuk autisme. Sebab itu we see that there is, semua orang pun kena dapat diagnosis autism, because pakar yang mereka jumpa actually is not qualified maybe, ataupun bukan sesuai untuk mereka untuk bagi dia punya diagnosis, ataupun sebab terpaksa. Sometimes there is cases di mana ada parents yang pergi jumpa dengan doktor, and then disebabkan maybe anak ada banyak delays, dan disebabkan dia perlukan kad OKU, dia perlu masuk sekolah khas, dan banyak lagi yang dia perlukan dengan menggunakan kad OKU. Disebabkan tu diagnosis ini diberi terlebih dahulu sebelum dia actually pergi untuk penilaian, kan Farah? Betul. Okay, mungkin. Okay. So balik kepada satu yang poin pertama tu mungkin sebab kekurangan pakar di Malaysia. So kadang-kadang kita terpaksa dapatkan diagnosis di mana yang boleh lah. Kalau for instance dalam I think dalam the whole of Malaysia cuma ada about berapa clinical psychologist, Aiman?
Klinikal psikologis. 16, right? Kalau di kerajaan Kementerian Kesihatan Malaysia di bawah 20 kan? Yes, Di 40 orang. di bawah 20 lah secara amnya. Kalau Psychiatrist also Total memang pun 80 kekurangan. lebih je sebenarnya. total psychiatrist. Psikiatris 300 lebih. Psychiatrist 300 lebih. So still kita ada berapa juta? 30 juta lebih kan Malaysian. So memang tak cukup lah. So pakar-pakar lain terpaksa masuk dan membantu mengisi kekurangan tersebut lah. Number 2, so basically kalau dekat overseas, pakar yang memberi diagnosis untuk masalah neurodevelopment adalah number 1 is a clinical psychologist macam saya dengan Charles. Number 2 adalah psychiatrist. Atau number 3 pediatricians dalam specialization of child development. Tapi yang number first main tu lah clinical psychologist dengan psychiatrist. Number 3 tu kalau the first tu tak ada lah. Okay, so and then after that, so because of this, banyak di Malaysia juga sebab benda-benda macam kesihatan, isu atau information tentang kesihatan mental ni tak ada kurang kesedaran. So sometimes kita tak tahu mana nak pergi. So sometimes what happens is parents tak tahu pihak mana yang patut membuat diagnosis, macam mana nak cari yang betul-betul boleh dan tak tahu macam nak dapatkan makluman tersebut. So kadang-kadang ikut nasib lah. Kalau terkena yang betul, Alhamdulillah. Kalau tak, macam tu lah, I guess. What to do lah. So what we can say is that kadang-kadang kita pun faham yang the pakar ataupun doktor yang dekat hospital tu dia terpaksa bagi diagnosis seperti tu sebab dia nak menolong ibu bapa yang ada yang pergi berjumpa dengan mereka, sebab sometimes the process untuk penilaian pun lama sangat dan untuk jumpa waiting list pun panjang. So emergency lah. Emergency. So this is the reason why banyak misdiagnosis happens lah. This is what we see in Malaysia. So mungkin pakar tersebut memang tak ada developmental, they don't have formal training dalam specialty developmental psychology ataupun dia bukan ada kepakaran dalam mendiagnose budak-budak yang ada autism ataupun developmental disorder yang lain, tetapi dia terpaksa bagi diagnosis tersebut. So that happens, and sebab tu that's one another reason why misdiagnosis also happen kan Farah. So what else? Saya just nak tambah yang tadi tu. For example, macam saya cakap tadi dalam area ni, psychiatrist, clinical psychologist and developmental pediatrician yang mempunyai specialization dalam child development. Tapi kalau tak dapat ni pun memang susah ni, these three main people ni macam kita orang bukan senang nak jumpa lah, especially dalam kerajaan, sebab yang macam saya cakap tadi di bawah 20 di seluruh Malaysia. So terpaksa dapatkan diagnosis daripada mungkin medical officer dekat hospital kerajaan yang available, ataupun doktor pakar family sahaja, ataupun pakar pediatric atau pakar pediatric not specialized dalam developmental disorder. So mungkin dia adalah he's a pakar dalam pediatrician as in for dia masalah kanak-kanak medical illness, tapi bukan kepakaran dia untuk memberi diagnosis ataupun membuat penilaian untuk autism masalah perkembangan kanak-kanak, perkembangan kanak-kanak yang lain. So macam dia tak specialize, so mungkin maybe dia ada a bit of like informal training ke, or maybe short courses ke. Tapi kalau you nak banding orang yang pergi short courses dengan orang yang dah belajar benda tu specifically, there's a big difference dalam quality of doing work. Obviously lah kan. Macam kalau doktor, kalau ada sakit jantung, doktor biasa mungkin tahu what to do, tapi yang siapa lebih tahu doktor pakar jantung kan. Kalau emergency you pergi doktor mana-mana lah, tapi selalunya kalau doktor tersebut tidak mempunyai specialization dalam pakar jantung, dia bukan pakar jantung, dia akan bagi tahu no my area, saya refer boleh tak. So in general what happens is mungkin dia akan tahu yang budak ni ada masalah perkembangan kanak-kanak. So tetapi what is the specific masalah perkembangan tu mungkin dia tidak dapat memberitahu dan levelnya sekali. Dan level dia sekali dia tak dapat bagi tahulah. So this is what happens, and mungkin disebabkan tu dia nak cepatkan proses ataupun dia mungkin tahu sedikit sebanyak, so dia bagi the diagnosis.
You know, but like we said, I don't blame it's just that the system dekat Malaysia ni kurang kepakaran, and so you know this is what happens, and that is why dia punya diagnosis dia boleh nampak tiba-tiba mendadak. Like all of a sudden ramai yang ada diagnosis autism. Yeah. So generally kami akan bagi tahu macam mana actually a diagnosis sepatutnya berlaku bila berjumpa dengan at least a pakar psikologi klinikal. Like if you come to see us, actually kami akan buat penilaian and it will take quite some time sebelum kami bagi diagnosis. So jika parents ada bawa, ibu bapa ada bawa pergi berjumpa dengan pakar, and pakar only takes a few minutes and then bagi diagnosis, satu sesi saja daripada 40 minutes to 1 hour, there is a high possibility yang mungkin dah dapat diagnosis yang salah. So sebab when we do penilaian, kami akan jumpa patient dan ibu bapa, like the client and the parents for at least 1 hour untuk interview, untuk ambil history taking, untuk tengok anak, kita akan check semua benda. Kami akan tanya daripada A sampai Z, apa yang berlaku daripada kecil sampai besar, dan jika ada simptom-simptom macam ni, simptom-simptom macam tu, everything kami akan dapat tahu from the first interview. Okay, and then kami tak akan teruskan dengan penilaian on the same day most of the time. Kami akan pastikan yang kami akan jumpa pada sesi seterusnya. Kenapa? Kerana kami nak tengok kalau ada konsistensi dalam dia punya tingkah laku. Kena check kalau ada konsistensi. Okay, hari tu dia macam tu, ada tak hari ni pun dia macam tu juga. You know, mungkin kanak-kanak sometimes they have the problem of dia macam satu hari tu dia tak ada mood. Second time dia jumpa, kita nampak dia lain pula. You know, so kita kena check dia punya konsistensi dalam dia punya tingkah laku. So usually on the second session kami akan buat penilaian yang lagi spesifik kepada autism. Jika ada nampak simptom-simptom autism, so kami akan buat penilaian yang lagi spesifik, di mana kami akan tanya lagi banyak soalan tentang simptom-simptom yang dihadapi oleh anak tersebut, budak tersebut, anak kepada the parents. So usually we will ask like questions macam ada tak stereotypical behaviour macam mana, berapa severity dia, berapa kali dia buat dalam sehari, dalam 1 jam tu ada tak dia akan buat tak. And even bila kita tengok dia juga, kami akan buat behavioural observation, kami akan check kalau dia ada respon kepada kami, ataupun any signs and symptoms yang akan support kami punya analysis bila kami buat the penilaian tersebut, kan Farah? So usually it will take about 2 to 3 sessions lah. Kalau even dalam second session kami masih tak pasti ataupun ada behaviour, tingkah laku yang tidak konsisten, kami akan pastikan yang mereka akan datang sekali lagi untuk berjumpa dengan kami, and pada masa tersebut kami akan check lagi jika tingkah laku itu adalah konsisten dengan apa yang kami fikir. Isn't it? Yeah. So, you want to add something? Kalau saya just nak rumuskan apa Cik Syaz cakap tadi. For example, the first time kita jumpa tu, kita akan buat saringan informal. Kita nak tengok sama ada simptom yang macam sometimes parents cakap, saya rasa anak saya ada autism. So bila kita jumpa, kita check whether tingkah laku autism tu memang wujud dalam dia punya everyday life lah. Kita nak tanya symptoms tu. At the same time, ada tak faktor-faktor risiko yang ada yang boleh suggest yang kanak-kanak ni ada autism, atau kita check faktor-faktor lain, atau kita check tingkah laku lain yang boleh explain kenapa kanak-kanak tersebut mempunyai simptom seperti macam tu. For example, okay, kanak-kanak tu maybe dia ada masalah bercakap. Okay, so speech delay is a part of autism. Tapi macam mana kita nak bezakan sama ada speech delay tu memang sebahagian daripada simptom of autism atau dia sendiri sebagai satu diagnosis tersendiri, iaitu speech delay. So kalau kita nak bezakan, kita kena ada banyak information. Lepas tu kita nak tahu sama ada kanak-kanak tersebut ada masalah lain juga, seperti masalah emosi, masalah tingkah laku dan sebagainya. Sebab yang itulah faktor-faktor ni atau simptom-simptom atau ciri-ciri ni adalah menjadi
information yang akan boleh mengubah seseorang punya diagnosis. So, kalau kita dah pasti macam okay, kanak-kanak ni dia ada similar symptoms yang dalam kategori macam ni, for the second session tu kita akan buat formalized assessment. Maksudnya penilaian secara formal, kita gunakan alat psikologi klinikal yang bertaraf antarabangsa sebab kita nak tahu level. Kalau macam saya dengan Syazima, bila kita tengok kanak-kanak tu, sometimes kita boleh tahu okay, there's a high chance kanak-kanak ni ada autism. Tapi walaupun saya dah bertahun-tahun buat benda ni, saya tak boleh cakap, oh saya rasa mild, moderate, just like that. It's not fair. Saya kena check secara objektif mengikut alat psikologi antarabangsa di mana level autism kanak-kanak ini. Sebab itu, kita kalau sebelum kita nak tahu apa, macam mana nak bagi intervensi atau macam mana intensifnya, apa jenis, kita nak tahu level juga. Kan? So, apa yang what is Farah saying to us is that yang there is a chance yang what we need is evidence. Kami kena buktikan yang betul ke budak ni ada autism dan kenapa dia ada autism, dan kalau dia tak ada autism, apa masalah dia. So that is what happens in the process bila berjumpa dengan kami. Kami takkan nak cakap okay budak ni tak ada autism, so okay lah tak apa, boleh balik. Tak ada. Kami akan selepas tu kami akan check untuk benda lain. Mungkin dia ada masalah lain. Apa masalah dia? And kalau bukan autism, dan masalah apa? So saya akan masuk kepada mungkin kemungkinan apa yang kalau dia bukan autism, there is a chance yang mungkin dia ada masalah lain, masalah perkembangan lain. Mungkin masalah perkembangan sebagai maybe like speech delay. Dia bukan ada autism tapi mungkin dia ada speech delay. Mungkin dia slow learner. Mungkin dia ada ADHD. Sebab ataupun intellectual disability. Sebab simptom-simptom ni actually kalau kita nampak pun it looks similar tau, nampak sama tapi bukan, it's not the same. So usually that is why kami kena ada penilaian formal juga untuk buktikan yang benda ni okay, so ni nampak sama tapi it's not the same, and kita boleh bagi tahu kenapa kanak-kanak ni ada masalah speech delay dan bukan autism ataupun bukan ADHD ataupun bukan intellectual disability. So usually proses berjumpa dengan clinical psychologist adalah dia akan ambil masa yang lama sikit lah. So tak boleh nak habis dalam 1-2 sesi. Sebab beza kita, I think one of the things beza clinical psychologist buat diagnosis compared to others is kita bukan just macam for example parents cakap, oh saya rasa anak saya autism. Oh, then kita check autism aja. And then one day the same parents akan cakap, oh anak saya pula kali ni saya nak check ADHD. Hari tu saya check autism. For us, kita check semua sekaligus. Jumpa kita pertama kali, kita akan check okay, what is the main symptoms yang kanak-kanak ni ada, dan memang kita akan double check whether dia ada kebarangkalian untuk mendapat diagnosis lain. So, selepas jumpa kita, selalunya tak akan dapat lagi, oh, hari tu check autism, sekarang check ADHD. Tak ada. We do it one go. We will tell you apa, kalau macam katakan puan cakap saya nak check for autism, then bila kita buat saringan tu, oh you don't, anak tak ada symptoms yang berkaitan dengan autism, we will tell you straight so that tak payah buat check lagi. Okay, so that's why dia akan memakan masa. Yeah, sometimes the symptoms nampak sama. Kami pun there are cases di mana even we are not sure. Bila kami tak sure, saya akan tanya dia. Kalau dia tak sure, dia akan tanya saya. So you know, it's something. Ataupun kita akan tanya orang lain, sebab we have to be sure yang diagnosis yang kami bagi itu adalah betul-betul tepat. Dan because we take it seriously lah, sebab setiap kali kami bagi diagnosis, dia akan menukar dia punya future, dia punya masa hadapan tu akan bertukar. So we don't take it lightly lah untuk bagi satu diagnosis, kan Farah? Ya, kita tak suka-suka bagi diagnosis tu. Macam tu je, autism. Kalau dah salah diagnosis, habislah. Memang banyak dia punya consequences, memang banyak dia punya akibat dia lah. Kita akan cakap kejap lagi. So back to the akibat, apa yang akan berlaku bila misdiagnosis. Banyak kan. Tapi sebelum tu saya nak add lagi satu sebelum kita pergi akibat tu. Macam Syazima cakap tadi, satu reason kenapa kita jumpa lebih dari sekali is macam dia cakap tadi lah, kalau macam katakan, I'm sure some people macam saya sekali, anak saya ni pemalu. So pertama kali dia jumpa doktor, kalau boleh dia nak hide behind my back lah, dia nak
Dia nak sembunyi sebab dia tak suka tengok orang baru. Then jumpa the second time, barulah belang-belang dia keluar. So for some kids, they are like that. Kita ada some clients, sometimes dia datang 1 hour earlier, dia just nak lepak dekat center, just macam tenangkan diri, oh this is tempat baru. And then after that, kita kena berbual dulu, kita kena lepak cerita-cerita, main-main dulu, then baru dia open up. Bukan semua jenis yang hi, how are you, hi teacher, tak ada. And for example, another thing yang symptoms yang nampak sama is like for a child dengan ADHD, ada they also have poor eye contact. Dia pun ada kurang eye contact. Sama macam budak yang ada autism, they have kurang eye contact. So macam mana nak bezakan benda tu? So usually that's when we come in and kita tanya soalan yang yang sesuai untuk tahu apa masalah, kenapa dia tak boleh bagi eye contact. Dia tak boleh bagi eye contact sebab dia memang tak nak bagi ke, ataupun memang susah untuk bagi, Dia tak minat ke, ataupun dia malas ke, ataupun dia terlalu sibuk aktif sampai dia tak boleh nak bagi eye contact ke. So the reason kenapa dia tak boleh nak bagi eye contact. So these are the questions yang kami akan tanya lah bila berjumpa dengan basically lebih parents. mendalam lah. Yeah. Kita kena tahu kenapa dia buat sesuatu tingkah laku. So usually macam kami jadi investigator lah kan Farah. Macam polis. Macam polis lah, kita akan interrogate, tanya ni, kenapa dia buat macam tu, ada sebab tak kenapa dia buat macam tu. Kadang-kadang parents pun, Allah, saya pun tak tahu dah. So bila dia tak tahu, kami akan suruh dia balik rumah, suruh dia buat kerja rumah, tengok kalau kenapa kanak-kanak perhatikan kenapa kanak-kanak tersebut buat benda macam tu, kenapa dia macam ni. So bila dia balik, dia akan bagi tahu kami, dan that is how we do things lah. Kita kena bekerjasama together, the parents and us lah, sebab parents ialah tuan dan puan yang jaga anak. So you probably know your child compared to us, tapi kita tahu how to buat diagnosis. Kita kena work together to get the best possible diagnosis for your child. Okay. And then the next one was akibat apa yang akan berlaku bila ada salah diagnosis. So number one, I'll just give you an example lah daripada apa yang saya dah jumpa banyak case yang di mana kanak-kanak disalah diagnose sebagai autism, tapi dia sebenarnya dia tak ada autism. So I just give you a very clear example of one of the cases yang I dah jumpa, di mana ada seorang kanak-kanak pada umur 3 tahun dia didiagnose sebagai autism. And ibu bapa dia pun ingat yang dia ada autism for at least 5 years. And hantar dia pergi untuk intervensi, untuk pergi untuk EIP, untuk banyak sangat terapi. Okay, bila dia berjumpa dengan saya jumpa macam tadi that whole process. Bila saya berjumpa dengan dia, saya dapati yang budak ni tak ada autism. Okay, dia tak ada autism tapi dia ada ADHD. Okay, dia ada ADHD tetapi kelakuan dia dan tingkah laku dia macam pelik sikit. What happened is dia macam tak suka nak she doesn't know how to interact. Dia tak tahu macam mana nak socialize. Lepas tu dia punya tingkah laku is a bit odd. Macam cara dia bercakap pun macam very monotonous. Dia ada satu tone je suara dia. Dia macam tak boleh nak interaksi dengan facial expression. Cara dia bercakap dengan kami pun lain sikit. So what I'm trying to say is budak tu sebenarnya tak ada autism, tetapi tingkah laku dia nampak macam dia ada autism actually. Kenapa? Sebab untuk 5 tahun, daripada umur 3 tahun sampai 8 tahun, mak dia dah hantar dia pergi ke intervensi yang berkaitan dengan autism. So dia bergaul dengan budak-budak autism lain. Dia cara dia bersosial pun jadi macam budak-budak autism. Dia tak tahu macam mana nak berinteraksi macam budak lain, sebab apa yang dia belajar daripada sekeliling dia adalah cara untuk berinteraksi melalui apa yang dia nampak lah. So, dia copy kawan-kawan dia nampak budak autism macam mana dia buat punya perangai and tingkah laku, so dia pun ikut benda macam tu juga. So that is one of the biggest consequences. Bila kita dah salah diagnose, ada kemungkinan anak akan ikut terapi ataupun intervensi. Dia tak akan berkembang sebagai budak yang
lain. So yang they will have typical. other delays lah. Dia tak akan jadi like a typical child where dia boleh berinteraksi dengan budak lain macam biasa lah. Right? Satu lagi macam kes saya pula, kanak-kanak tu dia memang ada orang lain diagnose dia dengan autism. So dia pergi intervensi apa semua. Lepas tu nasib dia, mak dia nak check lah kalau intervensi tu macam berkesan lah untuk anak dia lah. So nak check dia punya level of autism ada bertukar ke tidak. Lepas tu check dia tak ada autism. Okay, tetapi masalah dia sekarang sebab dia mak dia fikir dia ada autism. Lepas tu ada dah kena cakap bukan mild tapi moderate ke severe ke. So bila kita bagi label kanak-kanak ni ada autism, sometimes kita macam kita stress lah kan sebagai parents anak kita ada autism. So kita pun sedih. So macam bagaimana saya nak cuba untuk meringankan beban anak saya. So kadang-kadang kita pun kurang train anak kita lah. Macam kita biarkan aja dia buat apa yang dia nak. Lepas tu kalau dia nak buat benda lain, kita pula yang tolong dia buat semua benda. Kalau dia nak makan, kita dah sediakan makanan, suap dia. Sebab kita terlalu risau dia ada autism. Kita nak, yelah kita anak syurga, anak anak istimewa. Tak apalah mama suap, tak apalah pakailah pampers sampai umur 8 tahun, something like that lah. So kita tak train dia. So dia tak kena train, exactly. So bila tak kena train, dia pun dah macam yelah dah biasa belajar. Dia tak belajar untuk macam mana nak berdikari, nak buat semua tu sendiri. Jadi skill perkembangan dia dan skill harian dia, apa dia perlu buat untuk setiap hari, dia kurang berkawan-kawan. Kawan-kawan dah banyak buat boleh benda, dah boleh buat banyak benda. Dia dah boleh pakai kasut, dah boleh ikat kasut, tali kasut, tapi dia masih tak boleh buat sebab dia duduk aja. Dia duduk aja, mak semua dia orang buat. Ibu, ayah dia pakaikan. So bila dia dah biasa macam tu, memang dia tak belajar lah macam mana nak buat sendiri. So kita kena buat training lah untuk dia sekarang. So sekarang kanak-kanak tersebut, yalah macam kes Syaz punya kes pun, dia pun tingkah laku dia a bit pelik lah sebab dia dah biasa bergaul dengan kanak-kanak autisme lain. Lepas tu dia punya skill harian dia pun sangat kurang sebab dia biasa orang bantulah. So akibatnya kurang lah dia punya independence dan skill dia. So basically kanak-kanak ni terpaksa kelam kabut mengejar dari skill harian so that dia boleh buat apa yang dia patut buat sebelum masuk sekolah. So it's stressful lah. It's very stressful for that child. Saya pun turut simpati. So kita pun satu team ni cubalah buat apa yang boleh, tapi that is one of the akibat lah kalau salah misdiagnosis tu. Memang berat jugalah. And the next thing is nanti kami akan mungkin ibu bapa akan bagi intervensi yang salah. So this is sangat bad lah, in the sense that kita nak tolong anak kita untuk berkembang, and kita hantar untuk terapi ni, terapi tu, terapi. Kita bukan tak ada usaha, memang kita ada usaha, kita bagi dia pergi memang VIP ada sini. Tetapi disebabkan diagnosis yang salah, apa yang berlaku adalah kita bagi intervensi yang salah. Dan kalau it's like kita hantar anak pergi, it is the wrong thing lah. Basically what you're saying is that you give the child the wrong intervention. Bila wrong intervention, dia punya perkembangan pun taklah taklah naik banyak sangat. Ataupun salah intervensi bermaksud kita tak fokus kepada dia punya betul-betul dia punya kelemahan, benda yang dia betul-betul perlu bantuan. Yes, so that happens, and kita dah bazirkan banyak sangat duit, bazirkan masa, streskan kanak-kanak tersebut. Because yes, therapy is not easy. For some kids they maybe love it, but some kids you kena belajar something, it's very hard. Macam kita lah, katakan pergi universiti, lepas tu saya nak jadi doktor, lepas tu saya pergi buat degree jadi in law, dan lepas tu painful lah, bukan benda yang patut, so yeah, that is painful. Macam dari segi kalau macam penyakit medical, for example, kalau seseorang nauzubillah misalnya orang tu sakit jantung, orang tu sakit jantung, wrong medication okay? lah. Tapi doktor bagi ubat flu,
Membantu tak? What is going to happen? Yeah, so is You that know? gonna help? No, it's not gonna help. Masya Allah, you know. Satu lagi adalah label yang telah diberi kepada kanak-kanak tersebut. Walaupun dia tak ada autism, tapi you know, you have something else, tapi semua orang pandang dia dan nampak dia, oh tu budak tu ada autism. Budak tu ada autism. So bila kita dah bagi label macam tu kepada you know, kanak-kanak, Tapi label tak sesuai. label yang tak Masya sesuai, Allah. lagilah you know, lagilah kita susah hati kan nak tengok budak tersebut. You know, every time ada orang cakap dia ada autism, dia ada autism. Actually dia tak ada masalah tu pun, dia ada masalah lain, you know, yang kita boleh bantu juga. So for example, autism dengan speech delay. That's Hampir sama. hampir sama tapi different. Satu speech delay cuma speech sahaja. Autism ada masalah speech, pergaulan dan stereotypic behavior. So kalau masalah speech saja, just pergi speech therapy and then after that everything insyaAllah will be okay. Tapi ya, tapi kalau dia dah bagi dia label autism, then orang akan cakap, oh dia memang tak suka orang lain, dia tak suka tak bergaul, payahlah. tak payahlah nak bagi you know, our son or daughter nak bergaul dengan dia sebab memang dia tak nanti dia you know nanti jadi sama pula, you know, these jangkit things, you know lah some people. So yeah, so that is very sad. So mungkin kanak-kanak tersebut can be in normal class, tapi sebab dia ada label autism, automatic masuk kelas khas. So you know, dari segi macam tu future dah berubah, you know. So, sebab apa yang dia belajar pun dah berubah. Ya. So apa lagi this is Syaz? the case of Yang tu future lah. tadi Banyak soalan. I guess dah kot. Dah kot. Nah. Okay lah. So basically boleh salah diagnosis dengan speech delay autism. Boleh juga disalahkan dengan slow learner. Boleh juga dengan ADHD ataupun intellectual disability. So untuk nak bagi tahu audience kami adalah yang kami dah pernah lihat banyak sangat kes terlalu banyak. Kanak-kanak tersebut didiagnose sebagai autism tapi sebenarnya dia mungkin ada ADHD, dia mungkin ada intellectual disability, dia mungkin ada speech delay sahaja, mungkin dia ada slow learner. So you can see yang dia punya diagnosis daripada autism dah tukar kepada diagnosis yang lain. And then and then I think one more thing, some people I have met cakap, alah tak yalah, tak apalah, apa kisah sangat lah, you know, diagnosis ni tak penting, alah yang penting hantar je terapi. Asalkan hantar terapi, intervensi dah cukup lah, hantar EIP dah cukup lah. Ya, tak apalah, diagnosis tu tak penting. Saya tak suka label-label. Saya bukan apa, saya tak berapa setuju dengan ni sebab ada sebab kita bagi diagnosis, bukan kita suka-suka. We don't like giving diagnosis, tapi kalau perlu macam mana? Sebab daripada satu diagnosis tersebut kami boleh tahu apa kelemahan selalunya seorang dengan macam for example autism. Apa kelemahan individu dengan autism, apa dia punya kebolehan. So kita tahu mana nak boost, mana yang kita tak payah concentrate. Lepas tu kita nak tahu secara kasar apakah challenges untuk parents, untuk kanak-kanak yang punya autisme. So kita boleh kita boleh sediakan parents, okay, for example nanti bila dia akal balik, you gotta be aware, you got to do this, you need to teach this. Bila dia nanti start, you know, anda nak akal balik apa yang you perlu buat, apa yang you kena buat untuk sediakan. Not forgetting, budak-budak yang di level macam ni, dia akan orang lain akan treat them differently. And then apa lagi, dia ada masalah self-esteem, dia ada masalah emosi, dia ada masalah mungkin kena bully. So kita kena tahu macam mana nak bantu and what areas kita nak bersedia. So kita dah boleh bagi tahu. So imagine kalau dia disalah diagnose sebagai autism, bila dia dah besar, dia ingat dia ada autism, and you know, imagine how much of salah diagnosis ni dia boleh jadi self-esteem issues, masalah emosi, dia ingat dia ada stress, depression, anxiety, masya-Allah. Stress, Masalah pembelajaran pun boleh keluar, you know. So so that's why it's very important. Kita tak nak lah bagi tahu anak saya autism 100%, that's up to you. You nak bagi tahu whoever, but you need to know what it is, and so that you know how to handle it. Macam kalau kita nak berperang, kita kena tahu siapa yang kita hadapi. Kalau kita tahu, nanti kita main tumbuk angin aja. Okay, I don't know if that makes sense, but so I think that's it kot. That's all lah. So kita dah banyak cakap dah. Mungkin Aiman boleh pilih 2 soalan kot. Okay. Oh lama. Ada soalan. Banyak soalan. Banyak. Ada lebih kurang 6 soalan. Okay. Banyak tu. Bismillahirrahmanirrahim. Come. Okay, kita start dengan Puan Hafizah Latif.
Doktor, kalau nak speech delay masa umur 2 years, boleh check sekali ke autism? Sebab autism diagnose masa umur 4 tahun kan? Gimana? Okay, 2 Fantastic. tahun actually memang kami tak boleh bagi diagnosis untuk autism. Bila dah capai 3 tahun baru kami akan bagi kami boleh check untuk jika dia ada diagnosis autism lah. This is international standards, okay? So ikut international standards masa tu 3 years old dah boleh jumpa pakar dan pakar boleh bagi diagnosis at 3 years old usually. So what was the other part? Boleh check sekali ke autism? Boleh check sekali ke autism. So basically kalau nak tahu untuk speech delay, Speech delay you 2 can tahun boleh. Boleh. Untuk speech delay sahaja you boleh check whether they have speech delay at 2 years old, tapi untuk autism at 3 years old. Okay. So jika ada pakar yang tak nak bagi diagnosis lagi ke ataupun dia tak Nak sure awal-awal lagi bagi, ke, jangan dulu. jangan bagi awal. Dan jika dia terlalu lambat pun dia tak bagi, that means mungkin pakar tersebut tak tahu Bukan sesuai. sangat. Tak sesuai. Mungkin dia tak tahu sangat yang whether this child has autism or not, because we can tell. Masa 3 tahun kami dah boleh bagi tahu dah. InsyaAllah dah boleh bagi tahu. Okay? Okay. So tu dah menjawab soalan kedua, Okey. iaitu boleh tahu usia yang sesuai untuk buat diagnosis. So dah terjawab kat situ. Okey, dah. Kita masuk soalan ketiga daripada Puan Alia Zax. Saya seorang student yang tak memberi fokus langsung dalam kelas. Dia juga tak bercakap, cuma berbunyi Okay. Tengok orang dengan menjeling, eye contact loss, dan dia memang tak boleh langsung membaca dan menulis. Okay. Dia boleh faham arahan kecil, contohnya ambil pensel, ambil kerusi. Dan paling penting dia hyperaktif. Cara bergurau dengan budak lain sangat berbeza. Dia cuba peluk kepala, mencubit, memulas tangan rakan-rakan. Kadang-kadang pengajaran dalam kelas sangat terganggu dengan anak ni. Bila nak rujuk hospital untuk diagnose, parentsnya tak bersetuju dan keep saying anaknya tak autism, tak cacat. Sampailah sekarang student ni saya tak nampak perubahannya apa-apa dan perkembangannya terus terbantut. I hope you guys can help me untuk yakinkan parent untuk hanya bawa anaknya ke diagnosis. The best way to pursue the parent untuk bagi tahu. Umur dia ada umur tak? Dia tak tulis umur pula. Tak bagi tahu. Tapi ni kata sekolah ni, sekolah rendah. Sekolah kot. Sekolah, usually kalau parents dia tak boleh, Okay. what I would do is I would ask the parents to come to the school dan biar dia tengok sendiri anak dia dan compare dengan anak lain. Okay? Ataupun suruh dia betul-betul tengok budak lain yang seusia dengan dia dan cuba suruh dia compare dengan budak lain, so that they can see the reality lah. So that is what I would do lah. Farah, what would you do? I think for me pula, that one also I will do lah. Satu lagi mungkin saya akan berjumpa dengan parents tersebut. Mungkin kita ada sesi soal jawab dulu, macam sesi sharing dulu. Saya bagi tahu for example, okay, anak sekian-sekian, okay, he's doing like this in school. He has some good qualities, for example, whatever lah, dia ceria ke, dia selalu senyum ke, something like that. But kami ada notice yang dia ada difficulties and things like this. Okay, for example, dia apa tadi dia punya masalah? Sorry. Dia tak berapa fokus in class, dia tak bercakap, dia mungkin cara bergurau dia different. So saya akan cakap kepada parents tersebut, mungkin tak ada apa-apa, tapi mungkin ataupun mungkin ada something, tapi saya bukan clinical psychologist, tapi saya risau. Boleh tak puan just double check dengan pakar? It's okay. Kadang-kadang kita suggest macam ni dengan cikgu, tapi kita dah bagi tahu parents to check. Sometimes tak ada apa pun, but we just want to make sure. Takut nanti kita termiss something. Or maybe the pakar can tell us how to manage because kita tak biasa dengan kanak-kanak tersebut or something like that. Usually kalau masih ada resistance, masih dia tak nak pergi jumpa dengan pakar, dan like A checklist? A checklist. What you boleh buat adalah ada checklist ataupun cakap dengan dia. Mungkin like kena ada macam, okay, ni adalah checklist dalam kelas dan budak-budak lain boleh buat ni, tapi dia anak masih tuan-puan masih tak boleh buat benda-benda macam ni. Actually ni adalah yang perlu. So I think like a face-to-face interaction daripada WhatsApp ke ataupun email ke lagi baik daripada kita tulis surat. Tulis surat di mana cakap, oh anak tak boleh buat ni, tak boleh buat ni, tak boleh buat tu. So at least kita dah ada face to face interaction, dia boleh tahu yang kita risau sangat dan kita bukan macam
Bukan kita nak menuduh, Yes, bukan kita nak menuduh. burukkan. Sometimes burukkan anak tu, your I think anak. as parents pun, I pun mungkin terasa, are you telling me saya tak jaga anak saya? Are you telling me anak saya tak normal? That will come Ataupun out. mungkin Stress. perangai dia lain kalau kat kelas dan Maybe. mungkin perangai dia lain kat rumah. Sebab itu parents tak percaya. So mungkin boleh tanya parents, kalau kat rumah dia macam mana ya? Betul. Good. So So hopefully itu akan membuka hati parents tersebut lah. Tapi kalau tak dapat, puan dah buat apa yang boleh. So yeah, that will be my last solution is suruh dia datang ke kelas dan tengok kawan-kawan macam mana dia daripada tingkap tu, suruh dia tengok. I think that usually works. That usually works bila dia nampak betul-betul anak dia ada masalah. Macam for example, macam kita pun macam tu juga. Sometimes bila kita orang work dekat UKM, so kita tanya parents, boleh saya tahu kenapa puan datang sini, macam mana boleh bantu. Dia pun, saya tak tahulah, doktor pediatrician tu suruh saya bawa anak saya. Saya rasa anak saya okey je. Anak saya boleh buat ni, boleh buat ni, buat tu. So bila kita suruh anak buat something kat depan kami juga dan dia memang tak boleh nak buat, ternyata doktor pediatrician was right lah. So kami tak akan cakap apa-apa pun, tapi kita kami just cakap nak double check lah. dia tak dapat buat macam ni. Okay, tak apa, kita check nanti next time juga kami akan check jugalah. So maybe then we will say something like, maybe this is why pediatrician tersebut refer. Maybe can we just check, kalau tak ada apa it's okay, kalau ada at least we can bantu right now. Ataupun masa IQ test, macam bila kami buat IQ test, kami akan suruh parents masuk supaya dia tahu dan tengok proses dia, di mana anak tak boleh jawab ke, tak boleh buat some task yang kami bagi. So baru dia akan faham dia punya difference. Yeah. Okay. Kalau saya boleh tambah lah, saya pernah join ada satu seminar pasal psikologi kanak-kanak ni. Soalan yang sama juga daripada seorang guru, macam mana nak sampaikan kepada ibu bapa bila anak dia macam pelik kat sekolah kan. So satu benda tips yang psikologis tu boleh kongsi adalah dia kata fokus kepada ceritakan simptom. Jangan fokus kepada anak puan ni mungkin ada autism, mungkin ada ADHD. Jangan sebut benda tu. Sebab benda tu hanya diagnosis oleh pakar. So apa yang kita boleh buat adalah kita ceritakan diagnosis je. Simptom saja. Mungkin kata anak puan tak boleh ni, anak puan tak fokus semua. Cerita simptom je. Jangan lebih-lebih sebab kita sebagai guru pun tak boleh bagi diagnosis kan. Okay, boleh kita ada 2 soalan lagi. Lepas tu tutup habis. Okay lah. Okay, 2 soalan. Okay, yang pertama daripada Fresh On. Hi. Dia dah baca tadi. Hai Farah kan. Would it possible to propose to the government, since a rise in autistic child in the country, to open up an affordable center for parents to send their children for speech therapy and other tasks as well? Especially in Sabah, we have to wait 6 months just to see a specialist for our kid. And sometimes lepas tunggu 6 bulan, jumpa doktor tak sampai sejam pun. Okay, this one. Okay, this is a bit difficult because it is always possible to, I guess, to propose, but we probably need somebody to help us with that lah. We need somebody who can link us to the government together, somebody influential or knows who's who to actually help us smooth the way, because these kind of things very hard to penetrate, I guess. Very, very, very difficult. Sebab when we were in UKM juga, we see the bureaucratic system and getting. It's like the middle part is hard to get to another person, to another person. It's like everybody knows the importance of it, tapi nak go there is very difficult. And then the process is long, because sometimes I think I was involved in this process of actually pushing for it. I mean, not just for autism, for like generally. But what happens is, by the time we get to the almost high part, the person has been transferred to another place. So we have to go all the way down again, and go to the SOP lah, this person to this person to this person, and then we change again. So if somebody can cut that. The only way to actually do this is to get someone who's really influential, who's really up there to actually help us with this. Yeah, we don't mind doing the paperwork and stuff like that, but we don't have that door. Yes, that door to open and go in and say, this is really important. And because we know it's really important. And kami tahu, like, ada parents yang dalam waiting list
berbulan-bulan, bertahun-tahun and still masih tak jumpa dengan Even pakar. last time to see us in UKM was about 6 months to a year 6 months actually. to a year untuk berjumpa dengan kami. As I know in Sabah, there's probably just one clinical psychologist that's working in Bukit Padang, and she is seeing child and adults as well. I don't know if it's easy to get her. I don't think there's other clinical psychologists. It's very hard because number one thing that you have to realize is that urgent cases will always go to the top of the list. If there's an urgent case, it always will go back to the top. So that is what happened in UKM with us as well. Kalau there is an urgent case, the case goes up. Yeah. So that is why the waiting list bertambah lah. Yeah. You know, we have to give priorities to certain cases still. Such as the ones that actually, life and death punya lah. Life and death, maybe like someone who is suicide and depression, some kind of things that, they will harm themselves or hurt themselves or they intend to hurt someone else. So I think if we want to open centers for autism in Sabah, we would really love to actually be a part of it. Yeah, if somebody could start or want to work with us, just give us a call. We are so ready here. So saya mau balik kampung. We would be open to doing paperwork and actually talking to people about definitely. how to actually go ahead. But we need somebody to be there with us how as to well. operate a we don't mind. center, how to do it and everything kami boleh buat kan Farah? Yeah, insyaAllah. Tapi kami kena ada orang untuk buka pintu tu. Untuk kami. Yeah, so you know where I am. You know where we are. Just email, call, WhatsApp. We'll wait for you, okay? Yeah. Okay. Hope that helps. Okay, sebelum masuk soalan terakhir lah. Okay. Petang-petang tanya pasal ni kan. Okay. Memandangkan PRU pun nak dekat. Tapi ini bukan ceramah politik ya. Cuma saya nak saya harap pada semua yang menonton anda boleh lihatlah manifesto-manifesto daripada parti-parti yang bertanding. Saya tak sebut parti mana. Tapi ada parti yang ceritakan antara dia punya manifesto adalah untuk memperkasakan intervensi awal pada kanak-kanak istimewa. Ada satu parti tu. Ada parti yang lain, dia kata dia nak meramaikan doktor pakar. Tapi dia tak sebut pakar apa. So mungkin dalam tu kita boleh masukkan pakar dari segi psikiatris kanak-kanak sebagainya. Dan juga ada parti yang lain, dia mahu memberi manifesto yang berkaitan dia akan menubuhkan pusat komuniti keluarga di setiap kawasan. Pusat komuniti keluarga ni termasuklah kaunseling, ilmu parenting dan juga special education punya terapi. Tapi ini sekadar manifesto dan kita tak tahulah mana satu yang betul-betul akan jalankan. Tapi itu anda kaji sendirilah nak kata bahawa memang ada yang mereka peloporkan benda ni. Sebab benda ni dah mula masuk ke isu ni bukan lagi isu dalam kalangan rakyat sahaja. Dia dah mula menjentik ke arah pemimpin dah. So pemimpin dah mula ambil tahu benda ni. So harapnya in the end, in the future benda ni akan lebih baik dan baik lah insyaAllah. Dan soalan terakhir. Ada lagi terakhir. Okay. I thought that was it. Fresh on dia balas insyaAllah nanti kita duduk cerita. Okay. Duduk boleh, berdiri boleh. No problem. Yang kata tadi 6 tahun kat prasekolah. Okay, tak apa. Saya baca soalan terakhir daripada Puan Haslina ZH. Ni soalan. Okay. Saya nak tanya, cikgu reject anak saya dekat tadika sebab anak saya attention seeker. Nak cikgu fokus dekat dia je. Lepas tu dia kuat merajuk, anak saya ada speech delay. Lepas tu anak saya kuat merajuk, bila merajuk dia akan tarik kerusi dan conteng meja dan kerusi. Anak saya boleh membaca dan menulis. Adakah anak saya ada ADHD? Memang sukar untuk jawab. Memang kita tak boleh jawab just like that sebab sebelum kita bagi jawapan kita kena kenal anak puan dululah. So that's why that first hour jumpa clinical psychologist is very important. So maybe yes, maybe no. It's very hard to say. Very hard to say sebab ada usually macam kenapa usually we ask all these questions adalah supaya kami dapat kenal anak. Kenapa anak buat perangai macam tu kat dalam kelas. Mungkin dia tak suka cikgu, mungkin dia bosan, mungkin sebab dia speech delay, dia tak boleh ikut arahan. Banyak sebab mungkin ada banyak sebab. Ada banyak. For example macam katakan kalau kadang-kadang dengan speech delay, dia akan nampak macam dia hyperactive sebab dia tak tahu what's going on in class. For example, kanak-kanak tu ada speech delay, orang tengah cakap something kat depan. Kalau dia tak faham, apa dia akan buat? Lama-lama dia pun naik bosan, dia buatlah kerja sendiri. Yes, so, and another thing is that kalau cikgu marah kat dia and dia pun tak faham kenapa cikgu marah. So mungkin dia akan buat perangai jugalah.
Sebab dia kena marah. Dia kena Dia tak marah. tahu So dia kenapa. tak tahu macam mana nak rebel. So dia pun buat benda yang dia tahu cikgu tak suka. Ataupun dia tak boleh jawab balik. Macam for example, cikgu marah kat dia, so dia nak luahkan perasaan dia balik, but tak boleh because ada speech delay. So kalau kanak-kanak tak boleh luahkan perasaan, dia akan keluar daripada tingkah laku. Tingkah laku. So nampak macam dia hyperactive. So ada kemungkinan dia ada speech delay saja mungkin, tapi ada kemungkinan besar yang mungkin dia ada masalah hyper. Ataupun dia ada masalah emotional. Yes. Tak boleh handle school, tak boleh handle kelas. So that's why sebelum kita bagi jawapan, kita kena jumpa kanak-kanak tersebut dan untuk kenal kanak-kanak tersebut. Ya? Okay. Itu sajalah for today. Okay, sebagai penutup, Puan Alia Z tadi membalas tapi bukan soalan lah. Iaitu umurnya 6 tahun. Ni kes yang kanak-kanak dekat sekolah yang parent dia tak nak terima tu. Okay. Umurnya 6 tahun, dah berada di prasekolah tu 2 tahun, 5 tahun dan 6 tahun. Kami dah ambil video anaknya cara makan, cara belajar, cara gurau dengan student lain sangat berbeza. Tapi sama parentnya masih beritahu anak dia normal dan masih tak terbuka hati nak bawa anaknya untuk diagnose. Saya rasa perlu untuk buat sementara ni bawa ke diagnosis. Saya rasa perlu untuk buat diagnosis sementara terbuka di setiap sekolah dan panggil parent untuk membantu dan sedarkan mereka betapa pentingnya hal tu. By the way, thank you untuk cadangan diberi. Okay, tak apa. Semoga berjaya ya Puan. It's gonna be very hard, but buatkan semangat. Baguslah seorang guru mungkin yang ambil berat. Apa yang Puan boleh buat adalah every time kita bagi tahu, we keep telling, kita repeat, mungkin dia satu hari dia akan buka hati lah dan dia akan terima hakikatnya yang anak dia ada masalah. It's very hard. It's very difficult sebab dia punya perception sakit tau bila somebody say that about your child. So dia mungkin dalam denial dan mungkin kami macam Puan Farah cakap, kami tak salahkan dia, kami cuba cakap dia punya positif, budak ni ada positif juga, tetapi kami risau yang takut dia ada masalah lain, lagi teruk. So kita bawa berbincang secara lembut lah. So mungkin dia nak bekerjasama. So mungkin dia rasa yang dia kita tak suka anak dia, kita memang nak kecam anak dia and all these things, so definitely. Mungkin dia rasa macam tu, cikgu tu memang tak suka anak saya, so maybe dia ada perasaan macam tu. So semoga berjaya. Okay, terima kasih pada Puan Syah dan Puan Farah atas perkongsian yang sangat berisi lah bagi saya kan, yang jarang-jarang kita dapat. Jadi macam biasa, perkongsian mengenai kanak-kanak akan dibuat setiap hari Jumaat pada 2.45. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan like page Mental Health and You. Dan kita berjumpalah pada minggu hadapan. Terima kasih kepada mereka. For the next 4 weeks kita akan buat siri Misdiagnosis. Yes, betul. Untuk minggu hadapan, minggu depannya, selama 4 siri kita akan cerita mengenai Misdiagnosis je. So hari ni autism, selepas ni ada lagi kes-kes yang lain. Okay, sekian saja. Terima kasih semua. Bye. Bye. See you.